Lui mau tinci. Hah? Lui mau tinci. Siapa lo? Bukan si yang terima. Baik baik. Hah? Yang terik. Yang mana tak terang? Set. Lui mau. Baik baik. Bukan nak, jadi. Ada minyak, tuan. Minyak. Lagi itu nak. Cuba minyak try. Minyak try mana lagi nak? Hmm? Minyak try mungkin kita belum try. Cuba minyak try dia. Tidak minyak try mungkin. Cuba minyak try. Ada minyak apa tu? Hmm? Apa?
Saya nak pelajari cakap dengan dia.